Saya mau saya itu juga. Yang mau Pak Menteri. Saya mau Pak itu juga. Saya kesian sangat. Mungkin nanti aja ngobrol ya. Dengan sikap Menteri seperti ini. Ya, saya minta. Ya, Pak Menteri. Hapus kutuan, Pak. Kehormat. Tapi kerajaan betul. Saya tak tahu apa akan berlaku pada rakyat negeri Kelantan. Menteri jangan risau. Mata jam, ada hak kerajaan akan buat lebih baik lagi. Jangan risau. Ya, Pak Menteri, kalau tak ada fakta untuk dijawab, tak payah jawablah. Memang yang tak kosong. Saya nak katakan bahawa pada hari ini, ya, minta penjelasan. Pada hari ini, kerajaan Barisan Nasional telah pun membelanja membantu rakyat miskin. Misalnya di Kelantan, di Kelantan saja RM65,134 ya, untuk membantu 31,128 penerima. Walhal kerajaan negeri Kelantan hanya mampu ni nak jaga, yang berhormat tadi kata tak jaga orang miskin semua. Saya nak tanya kepada kerajaan PAS di Kelantan, berapa yang dia belanja jaga orang miskin di Kelantan begitu ramai sekali? Hanya RM15 juta. Apa dia ni? Minta laluan. Tak kesian minta laluan. Orang Kelantan yang berhormat. Minta laluan. Saya tak bagi laluan. Yang berhormat Menteri. Menteri, semua di sini adalah wang rakyat. Cukai rakyat, bukan wang Barisan Nasional. Yang berhormat, video Linggam, duduklah. Tangkap video lagi baik. Yang berhormat, no, please, don't provoke. I'm moving forward. Yang berhormat Menteri, Pak Sulong. Saya nak maklumkan. Yang berhormat, kedua. Tindakan di Kelantan menunjuk. Angkat video lagi bagus. Ambil video lagi bagus. Menteri. Yang berhormat Menteri. Yang berhormat Menteri, Pak Sulong. Pak Sulong yang berhormat Menteri. Pak Sulong. Satu saya nak tanya yang berhormat. Tak payah. Tadi jumlah yang berhormat nyatakan tadi. Yang berhormat, laluan. Yang berhormat, Pak Sulong, kalau nak mendatangkan kecohan yang berhormat, saya halangkan yang berhormat dari bercakap. Tak ada. Yang berhormat Menteri, saya cuma satu je saya nak tanya. Jumlah yang tadi yang berhormat Menteri nyatakan, adakah itu juga termasuk juga bantuan kita berikan kepada pembangkang, tidak kira parti apa pun dia, kerajaan Barisan Nasional tetap membantu dia, betul ke tidak yang berhormat? Memang betul, kita beri bantuan kepada semua termas tak kira daripada parti politik yang mana, sebab kita mentadbir kerajaan dengan penuh hemah. Tuan Yang Dipertua, untuk isu yang kedua yang dibawa ialah iaitu untuk isu sistem apa e-bantuan dan lain. Saya nak maklumkan bahawa insya-Allah di kementerian terutama melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat, kita sentiasa meningkatkan ya perkhidmatan yang diberi, dan saya nak maklumkan bahawa usaha-usaha telah diambil untuk memperkemaskan lagi sistem tersebut. Untuk pembayaran yang dikatakan lewat atau kepada mereka mungkin yang telah pun kembali, saya nak maklumkan telah kembali ke Rahmatullah. Besar kemungkinan apa yang berlaku ialah kerana pembayaran itu dibuat mengikut nama-nama yang telah didaftar. Kadangkala bila ada yang telah pun kembali ke Rahmatullah itu, mungkin kerana tidak dimaklumkan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat, sebab itu dalam voucher itu disediakan nama. Tetapi apabila JKM telah pun dimaklumkan bahawa penerima itu sudah tak ada di dunia ini lagi, insya-Allah tindakan yang selanjutnya akan diambil. Ya. Isu ketiga yang dibawa oleh yang berhormat, isu banjir yang semasa saya turun di Kedah. Saya nak maklumkan yang berhormat, apabila saya sentiasa mendampingi rakyat berada di peringkat akar umbi. Bila banjir di Kedah berlaku, sudah semestinya lah saya nak turun. Bila saya nak turun, pegawai kebajikan dan juga pemimpin lain semua berada di sana. Saya pergi dari satu pusat banjir kepada yang lain dan ramai yang mengikuti saya. Jadi saya tak tahu macam mana yang berhormat pula kata kenapa saya tidak maklumkan kepada sesiapa yang ada di situ. Itu pertama. Kedua yang berhormat, saya rasa isu banjir ni tak payahlah kita nak cakapkan lagi. Rakyat semua dah tahu apa yang sebenarnya yang berlaku di Kedah.
Cuma saya rasa puas hati kerana Jabatan Kebajikan Masyarakat di Kedah dan di Perlis, mereka menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya dan alhamdulillah mendapat penerimaan yang begitu baik daripada mangsa banjir yang ada di sana. Dan akhir sekali yang berhormat, kepada pertanyaan daripada Beruas, minta maaf saya tak bagi laluan ya. Tentang isu kepada Sultan Beruas, kenapa buka cita apa ada buat kenyataan Sultan buka cita bila buat kenyataan menteri? Ya Muhammad, duduklah ya Muhammad. Dah ada popek apa, bagilah. Ya Muhammad. Ya Muhammad. Isu Sultan. Ya Muhammad. Tuan Yang Dipertua, saya nak maklumkan bahawa bantuan kebajikan Tuan Yang Dipertua bukan diberi selama-lamanya. Kita memberi kepada yang memerlukan buat seketika untuk membantu. Ahli keluarga mesti turut bersama-sama untuk membantu ahli keluarga yang lain. Tapi oleh kerana kita amat prihatin, kita memberi bantuan. Walaupun secara polisinya kita beri bantuan sepanjang satu tahun, lepas tu akan dibuat penyiasatan semula. Jadi mungkin kes-kes yang Berhormat kata tadi itu mungkin didapati oleh pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat, mungkin mereka dah keluar daripada kepompong kesengsaraan mereka, maka bantuan itu diberhentikan. Tetapi setakat mana yang boleh yang Berhormat, saya dah minta, terutama mereka yang sakit terlantar, kita bagilah selama mana yang mereka memerlukan. Tetapi yang mana ada keluarga yang berkemampuan, patutnya keluarga lah mesti bantu. Takkan nak biar kerajaan saja yang nak membantu sampai selama-lamanya. Sorry ya. Sekiranya. Jadi sebab itu yang Berhormat, sebab itu yang Berhormat, mungkin kes-kes yang Berhormat kata tadi berlaku dalam kes-kes seperti itu. Itulah saja yang Berhormat. Saya rasa apa yang dibangkitkan tapi alasan Jabatan Kebajikan dan juga Tangga Batu kerana sentiasa memperhatikan kepada usaha kami. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Jawapannya tak ada peruntukan. Sultan Kedah bukan kerana dia tak layak. Sultan Kedah banyak duit tapi suah hilang.